Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bersama saya sekali lagi, Teacher Diana Suhaili dalam virtual classroom. Okey, untuk kali ini, saya akan fokuskan berkaitan dengan tambah tiga pecahan penyebut tidak sama bagi tahun 4 dan juga ulang kaji bagi tahun 5 dan juga tahun 6. Okey, jom kita mula. Okey, sebagai contoh, contoh ni saya ambil dari buku teks tahun 4. Alright. Alright. So, okey. Contoh soalan 1 3/10 tambah 8, 1/2 tambah 4/5. Okey, sekarang kita nak tambah tapi ada masalah. Apa masalahnya? Penyebut tidak sama. Ni 10. Okey, ni 10, ni 2, ni 5. Tak sama. So, kita kena ambil kira macam mana kita nak teruskan penambahan. Kita perlu samakan penyebut. Macam mana nak samakan penyebut? Kita tengok sifir. Tapi kalau kamu mahir sifir, kamu dah tahu apa nombornya. Tapi tak apa, saya akan bantu kamu. Okey. Okey, kita tengok sifir yang terlibat ialah ada 3. Sifir 2, sifir 5 dan juga sifir 10. Kita tengok nombor di bawahnya, penyebut tu. Okey, sekarang 2. Baca sifir 2. 2, 4, 6, 8, 10. Okey, berhenti kat situ. Sifir 5. 5, 10, 15. Okey, stop. Rasa dah jumpa. Sifir 10. 10, 20, 30. Dah jumpalah. Okey, dalam sifir 2, sifir 5, sifir 10. Nombor apakah yang sama? Okey. Nombor yang sama ialah dalam sifir 2 ada 10. Dalam sifir 5 ada 10. Dan dalam sifir 10 pun memanglah ada 10. So, 10 dah 10. Beres, dah beres. Okey, 2 macam mana nak jadi 10? Macam mana nak jadikan 2 10? Okey, tengok dalam sifir 2. Tengok dalam sifir 2. Macam mana berapa saya jadi 10? Darab. Darab 5. Okey, tengok dalam sifir. Okey, sekarang ni. Okey, 5 sekarang. Macam mana nak jadi 10? Darab 2. Okey. Bila bawah darab 5, atas darab 5. Bila bawah darab 2, atas darab 2. So, sekarang 1/3/10 tetap 1/3/10 tambah 8 ni, tetaplah kat situ. 1/5, 5/10 tambah 4/2, 8/5/2, 10. So, kita dah boleh tambah sekarang. Okey, kita selesaikan dulu nombor bulat. Ni 1 dan 8. Selesaikan dulu. 1 tambah 8. Berapa? 9. Okey, 3 tambah 5. 8. 8 tambah 8. 16/10. Okey. Tapi ni ada satu masalah. Tengok jawapannya. 9, 16 per 10. Ada masalah tak? Ada masalah. Apa masalahnya? Masalahnya 16 per 10 ialah pecahan tak wajar. So, kena wajarkan dia. Saya tunjuk 10
Untuk video sebelum ni, saya guna kaedah bahagi. Ingat ya, banyak kaedah saya dah tunjuk sebelum ni. Okey, mungkin penonton semua boleh tengok balik dalam Diana Suhaili channel. Okey, macam mana 16 per 10 kita nak tukarkan kepada pecahan yang wajar? Okey, berapa darab yang bawah 10 dapat yang atas 16? Okey, so dalam sifir 10, 10 ha, ni dah ada sifir. 10, 20, macam berapa kita nak ambil? Nah, ambil 10 lah. Berapa darab 10, 10? 1. So, 16 tolak 10, 6. So, sekarang ni 1 gabung dengan 9 jadi 1 tambah 9, 10. 6 per 10. Ada masalah juga. Kenapa? Saya dah tunjuk video sebelum ni macam mana nak permudahkan pecahan. 6 per 10 ni kita boleh mudahkan dia. Macam mana nak mudahkan dia? Tengok. Okey, 6 dengan 10. Dalam sifir berapa ada 6 dengan 10? Ya, dalam sifir 2. Berapa darab 2, 6? 3. Berapa darab 2, 10? 5. So, jawapannya ialah 10, 3 per 5. Ini sahaja jawapannya. Alright. Okey, ingat. Apabila nak tambah pecahan, pastikan penyebutnya kena sama. Macam mana nak samakan? Senaraikan sifir bagi yang tak mahir sifir. Dan dalam sifir tersebut, carilah nombor yang sama. Macam kes ni, sifir 2, sifir 5, sifir 10. Okey. Dalam sifir 2, ada berapa? Sifir 5, sifir 10. So, kita dah jumpa nombor yang sama ialah 10, 10, 10. So, kat sini 3, 1, 3 per 10 tetap sama sebab dah 10 dia penyebut dia. Okey, yang ni macam mana 2 nak jadi 10? Darab 5. Macam mana 5 jadi 10? Darab 2. Bila bawah darab 5, atas darab 5. Bila bawah darab 2, atas darab 2. Okey, bila dah tambah, jawapan last kita dapat dalam bentuk tak wajar. Jadi, tugas kita untuk wajarkan dia. Macam di sini saya guna kaedah bahagian darab. Berapa darab yang bawah dapat yang atas? Okey, so berapa darab 10 sama dengan 16? Kita ambil yang terdekat, ambil 10. Berapa darab 10? 10, 1. Bakinya 6. Okey, so jawapannya 1 ni combine dengan 9 jadi 10. 6 bakinya per 10. Tapi ada masalah juga 10, 6 per 10. Kenapa? 6 per 10 kita boleh permudahkan. Okey, dalam sifir berapa kita jumpa 6 dengan 10? Ya, sifir 2. So, kita kecilkan guna sifir 2. Berapa darab 2, 6? 3. Berapa darab 2, 5? 10, 5. So, jawapannya 10, 3 per 5. Itu sahaja daripada saya untuk kali ini. Teacher Diana Suhaili. Sekian, terima kasih.